Oh guys, hari ni we bawa dapat baju sauna dari sauna ku nampak ni. Oh cantik material dia nampak ni. Ah, sauna ku eh. Nampak one pair baju dengan seluar sekali, long pants. Memang kau orang pakai ni memang kau confirm peluh basah, burn more calories. But stripe pun ada. Ni untuk kau korang juga jogging kat malam tu senang dia nampak lah. Better nampak ni. Kualiti pun bagus eh, untuk kualiti dia. And it's waterproof eh guys eh. And one more thing to share korang nampak ni. Dia ada hoodie kat belakang. Hoodie nampak. Baju ni comes with two colours, biru dengan hitam. So baju ni lah baju hitam eh nampak ni. And size dia 6XL eh guys. Sampai 6XL. Besar tak besar guys. So korang yang barang size besar semua tak risau. Kecil pun tak risau agak. Semua size ada. Colour pun cantik. Tip top quality. Okay guys, we nak pergi jogging sekarang. Bye. Okay guys, tadi we baru completed my 3km around the Padang. Tengok eh. Basah habis guys. Not lain. Basah. Tengok eh. Wait. Ni. Buat eh. But one thing advice, kalau kau nak pakai baju sauna ni boleh. But then you guys need to always drink water after your workout, after your jogging cardio. Because nanti korang rasa peluh keluar banyak sangat, dehydration. So korang kena minum air. And this is a good start for those yang nak burn more calories. Tahun aku.